ke satu lagi episod jom main Motorsport Manager. So, good news ya ialah walaupun kita dekat last place, tapi job kita very secure. So, maknanya kalau kita kalah dan kita turun division pun, kita tak akan kena fired lah. Tapi kalau boleh, kita tak nak turun division. Kalau boleh, at least kita dapatkan nombor 9 supaya kita tak turun. Alright, so apa-apa kita nak dapatkan just one good race. Just satu saja. Okay. Actually, yang lah tu memang bukan salah. Bukan salah Ahmad pun. Dodgy neck. Oh, siap ada. Siap ada neck brace. Okay. Oh, kereta tengah repair kan. Alright. Suspension. Aku dah try bagi box dia bagi tak? Aku tak rasa dia bagi, tapi kita try dulu. Acceleration 20. Ya, tak boleh. Let's try suspension. Kita ada dua slot. Lagi tak boleh. Ambil yang murah lah. Ni, macam ni kot. Tak boleh. Tak boleh. Semua tak boleh. I guess kita kena save duit kita dulu. Sponsor ada yang slot kosong? Ada satu slot kosong. Okay, okay. Tunggu sponsor punya duit masuk. Repair complete. Sekejap, ambil duit sponsor dulu. Upfront, upfront. Banyak lah sikit apa, 400, 200 ni. Kalau kau minta second or above, macam mana aku nak dapat tu? No way, aku tak boleh achieve. Tak boleh achieve. So kita cari yang bagi upfront lebih banyak. Aku tunggu, tunggu yang bagi upfront lagi banyak. Okay. Kau improve tu. Okay, this one is good enough. Kita kena improve front wing ni. Slow down ni. Improve ni. Everything semua campak kat situ. Alright. Okay. Tak ada sponsor baru? Tak ada. Kau tengok macam mana. 68, 58, 75. Is 75 good enough for now? Good enough for now. Kita improve suspension. 65. Tahu-tahu kereta, kereta lembik sponsor pun rikit. Kereta kita memang teruk gila lah. Memang really below average. Okay, pause sekejap. Tengok kereta. 65, 71 boleh stop sekejap kot. Engine, pasal engine yang banyak rosak kan. 74 boleh lepak. Engine. Pasal tadi kita engine sampai terbakar tadi kan. Okay. 66, 67.
Pause sekejap. Ada mail. Okay. Voting. 72, 71. Okay. 71. 70, 74 dengan 80. Okay. Boleh improve ni. Boleh improve ni. And then 72, 71, 73. Right, right. Continue. Politics. No, aku rasa nak vote against. Tapi akan pass gak pasal kali dua kat sini kan. Oh! Rejected election. Pasal aku rasa aku benefit physical kalau physical ni safety car. Pasal kalau ada accident ke apa kan aku boleh catch up. Pok ni, habis ni. Right. Travel to Vancouver. Continue. Nombor 10. Okay. Right now. Kenapa kau marah? Okay, dah boleh ambil. So, macam ni. Okay, so kau punya should be okay. Alright. Let's go. Alice, bagi nombor lima. Nombor lima. Dapatkan 2 point. Okay. Perlumbaan bermula. So, aku guna siapa? Okay, ada super soft. So, guys, kita akan pakai super soft. Try macam ni. What is this? Ultra soft. Aku tak tahu kewujudan tayar ini. Okay. Setup kita bagi setup lebih kurang sama. Masalah aku sure kedua-duanya nak pakai setting yang sama. Okay, try ultra soft. Take practice. Okay. Ambil 2 lap. Kalau aku buang qualifying rim ni okay ke?
kita terus fokus kepada race stream saja. Nah, dia ni okey. Dia ni perlukan dia perlu qualifying stream pasal dia ada chance untuk buat qualifying round yang bagus. Dia ni kau terus buat race stream. Pasal aku rasa kau tak ada peluang untuk buat qualifying yang bagus. Kau boleh teruskan lagi. Okay. Alright. Okay, try macam mana? Turunkan lagi. Turunkan lagi sini. Try macam ni. Ah, so dia share ability ni. So kau teruskan qualifying dream. Great ready. Turunkan lagi kot. Try macam ni. Okay. Dia masih pakai neck brace. Okay. Yeah, speed balance lah makin teruk. Okay, kalau ni macam mana? Okay, so speed balance dia nak tinggi ya. Try macam ni. Sekejap ya. Okay, boleh. Just skip. Try macam ni. Okay. Fine tune lagi. Okay, dapat excellent.
So kalau macam ni, macam ni, macam ni. So makna handling nak turun, speed balance nak naik. Macam ni kekut. Try macam ni. Try macam ni dulu. Excellent, excellent, great. That's good. I mean, that's excellent. Okay, okay. Good, great, great. So, mana excellent dia nak kena naik atas sikit daripada tu. Macam ni kot, try macam ni. Okay, kita tengok. Soft, super soft. Yang kau dah habis. Practice round dia lagi banyak, apa lagi lagi panjang, lagi macam cuna, kira macam aku banyak cara aku nak improve aku punya performance. Kira banyak kali boleh test sampai dapat. Okay. So ini great, ini good, ini great, ini good, ini great. Rasa dia sweet spot dia ke atas sikit kot. Macam ni. Grade tu jatuh balik. Masa before ni was excellent. Dia macam tak tu CP gila. How are we going to? Tak ada. Kita kena turunkan macam ni sikit. Macam ni. Restream. Kira sempat dapat tu tak? Kira sempat dapat apa yang dia belajar tak? Okay, okay. So macam biasa, practice aku power gila, lepas tu qualifying hancur. Ooh. Aku boleh buat macam ni. Qualifying train ultra soft. Okay, dua-dua ultra soft. Tengok tayar. Okay, betul. Okay.
Takut dia bagi tayar yang botak. Take qualifying. Come. Okay, kau gerak tu. Okay, silap. Sekat dia kecil gila eh. Dia pasal kat sini nanti dia kena emergency brake tu kan. So macam bila dia brake tu kena adjust time time. Okay, aku rasa aku dah tahu. Aku rasa aku dah tahu. Pasal dia setiap kali dia brake, dia punya, kalau sebelum corner yang tajam, dia akan temperature dia akan naik. Bila straight, tayar akan cepat naik. Bila nak corner, kita kena okay. Aku dah tahu, bila straight kita tap bagi naik. Bila nak dekat corner, kita turunkan. Bila nak corner, masuk ke corner yang mengejut. That's so hard. Macam mana korang balance kan? Tak ada nak kontrol lah.
I have no idea. I have no idea how to do this. I have no idea, man. Satu ya, mungkin aku kena try tengok start new game. Aku ambil yang Asia Pacific Division ni. Patut aku nak tengok tutorial untuk aku on tutorial tunjuk dia nak ajar qualifying macam mana. Boleh nak dapat dua-dua ke? Tak boleh. Okay, katakan aku buat macam ni. Lap dia berapa? Sebab kereta kita memang laju sikit. Cuma aku tak boleh nak micromanage part qualifying. Lepas kau potong dia, aku bagi kau relax. Minyak dah nak habis, so adalah kau bentayang kau.
Kau boleh masuk pit. Shut up. Stop worrying. Shouldn't worry, you fool. Okay, masuk pit. Change new. Oops. Balancer. What? Kena lap. Kau kena lap. Depan banyak masuk pit, so kau patut motong banyak ramai orang. Or not. Continue sucking. That's how you race. Potong balik, potong balik, potong balik. Sekat ni terlalu kecil lah. Boleh boleh, kau ada peluang untuk dapat point. So you might not want to fuck this shit up. Kau masuk pit dulu. Kau tukar soft. Aku nak kau masuk just to refuel. Fast.
Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Catch up, catch up. Duit dapat. Point sekarang. Minyak kau patut cukup. Ya, minyak patut cukup sampai habis. Tayar harap tak payah tukar. Oh man, bahaya, takut kena blue flag. No, no, don't blue flag me. Don't blue flag me, fuck, fuck, fuck. Ah, fucking blue flag. Kereta orang lain semua start rosak. Kalau boleh aku tak nak tukar tayar. Biar takut tayar aku tak sampai ni. Biar, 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 biar. Relax, relax. 5 lap lagi. There's no time to tukar tayar. Kau kena hadap dengan tayar apa yang kau ada. Oh no. No you don't. No you don't. You don't need to repair. No, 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 don't repair. You don't have the time to repair. Tayar kau mic pecah tu. No, no. No. Tinggal 2 lap lagi. Oh man, we got 10. No. No. Tayar kita rosak. Cuma ada ni. We need the money. We need the money. Come on, sponsor. Mana ada kita 18 ni? So slow sangat, minyak aku habis.
We need new sponsor. We need new sponsors. Morales dia naik. Mana mana result tadi okey itu sebenarnya. Still making money. Kasi kita cukup duit untuk buat lagi satu kot. Alright guys, setakat ni dulu episod untuk kali ini. Kita berjumpa lagi dalam episod akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lebih banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka, button ni sila ada di sebelahnya. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan dalam komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episod akan datang nanti. Take care, jumpa lagi.